Lebih 0.8 hektar kawasan hutan berhampiran stesen bawah kereta api funikula Bukit Bendera dilaporkan terbakar pada tengah malam, iaitu kejadian kedua sejak Ahad lalu. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Pulau Pinang berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kebakaran itu pada jam 12.15 tengah malam, dan sebuah jentera bersama pasukan dari Balai Bomber dan Penyelamat BBP Paya Terubung bergegas ke lokasi kejadian. Sebaik tiba, api sedang marap di kuatan angin kuat dan kebakaran itu membabitkan pokok-pokok kecil serta daun kering dalam hutan itu. Apa yang menjadi masalah kepada pihak bomber ialah tiada akses ke lokasi kebakaran serta ia membabitkan kawasan Cerun Bukit.